apa lagi? Akhirnya guna hakim, guna ketua hakim, guna hakim-hakim. Ini saja cara diri. Mati-mati dia nak mesti selesaikan sebelum hari Isnin. Good morning, ladies. You like that shit, man? Pretty good. You can't get that shit, man. You ought to get on the T-Bus, man. Line on the guitar. Hey, on the drum, man. Hey, everybody's crowd around the mic. I tell you all these motherfuckers, man. I am prepared to face them.
at my age and prepared to fight them. Dan umur saya ada ini, saya tak peduli nak masuk lockup, nak masuk penjara, nak masuk pukul, nak kena pukul, aku tetap lawan. Dia buat survey sebulan ini nak kalahkan atau nak kurang majoriti, tak boleh. Nak kalahkan tak boleh, nak kurangkan majoriti tak boleh. Maka